Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Hari ini kita akan sambung untuk chapter 5, iaitu data bus system ataupun sistem penghantaran data di dalam kenderaan. Okay, first kali adalah CAN basic. Apa itu CAN? C-A-N. CAN adalah controller area network ataupun selalu kita dengar sebagai CAN bus. Okay, CAN bus ni adalah satu sistem di dalam kenderaan untuk berkongsi data ataupun untuk kita dapatkan data atau kita nak hantar data daripada satu modul ke modul yang lain. Kalau sebelum ni awak pernah, rasanya kebanyakan awak dah pernah dengar dengan LAN, LAN. LAN iaitu LAN network, iaitu menggunakan komputer kan, komputer PC, awak ada LAN, kabel LAN macam ni. Nampak ah? Ini adalah kabel LAN. LAN adalah local area network, okay, yang digunakan untuk komputer. Contoh awak nak main game, awak pasang kabel LAN antara kawan-kawan kamu, jadi kamu dapat main game sekali. Ataupun kamu nak kongsi nota-nota, awak boleh share melalui LAN system, kabel local area network. Ataupun awak nak print pakai komputer, satu komputer awak boleh share ramai-ramai, pun sambung menggunakan sistem LAN. Jadi di dalam kenderaan, adaptasi daripada LAN tu telah digunakan di dalam kenderaan, iaitu dipanggil Control Area Network ataupun CAN. Okay. CAN is a messaging system that used in vehicle that reduce wiring, which also reduce weight and cost. Jadi CAN system ni dia dah menggantikan hard wiring yang ada dalam kenderaan, iaitu hard wiring ni wire yang banyak-banyak dalam kenderaan tu, dah gantikan sistem yang ringkas. Jadi dia sekaligus dia dapat mengurangkan berat dan juga mengurangkan kos untuk pembuatan kenderaan tersebut. Dan juga CAN sistem ni dia dapat berkongsikan dia punya information ataupun data-data tu, dia dapat dihantar dengan lebih efisien. Okay? Dan juga disebabkan oleh CAN sistem ni yang ringkas, jadi additional features, sebagai contoh modul-modul lain dapat dihubungkan dengan lebih mudah tanpa perlu tarik wiring yang baru yang banyak. Okay? Okay, jadi sebelum ini kenderaan-kenderaan banyak dia menggunakan hard wiring ataupun hard wire, sistem yang tarik wire merah dan hitam tu kan. Okay, jadi dia terlalu banyak wire-wire digunakan. Sebagai contoh, kita ada satu modul, kita ada banyak sensor dan juga actuator. Jadi setiap sensor dan actuator tu dia ada dia punya wire dia sendiri bagi ke modul. Kalau ada dua modul, lagi banyaklah dia punya wire dia tu. Jadi setiap pertambahan komponen tu dia akan menambahkan berat pada kenderaan dan juga menambahkan kos. Okay. Jadi CAN communication enables efficient and reliable communication between sensors, actuators, controllers and other module in real-time application. Jadi penggunaan sistem CAN ini dia dapat menghantar data dengan lebih bagus, lebih efisien, dan juga data-data itu dia akan hantar dengan lebih tepat, okay, dan juga cepat. Jadi setiap data daripada sensor, okay, communication antara sensor, actuator, controller, semua tu dah dapat berlaku dengan keadaan yang sangat cepat dan juga sangat efisien. In conclusion, we can say that vehicle network is just a module talking to each module to perform a vehicle function effectively. Jadi CAN system ni dia lebih kurang macam kita telefon lah kan. Kita telefon kawan kita, apa yang kita cakap terus dia dapat info. Okay, dia tak ada lagging. Okay, seterusnya kita masuk bahagian multiplexing. Okay, the results of conventional hardwiring is a lot of wires and connectors. When a signal is sent using a hardwired system, the destination is typically to one module only. Jadi kebanyakan kenderaan-kenderaan yang sebelum ni banyak dia menggunakan hardwired, iaitu setiap modul dia ada wire dia sendiri pergi kepada setiap sensor dan juga setiap actuator dan juga pergi ke controller. Jadi semua itu memerlukan wire yang banyak. Jadi kadang-kadang penghantaran data tu daripada satu sensor nak pergi ke actuator tu dia adalah lambat, kurang efisien. Okay. Okay, ini sebagai contoh satu kenderaan yang mempunyai satu ECU ataupun satu control unit. Jadi kita tengok dekat sini ada banyaklah dia punya komponen. Ini komponen sensor, actuator dan juga controller. Jadi satu ECU dia akan pergi wire dia tu banyak, okay, kepada setiap komponen. Okay, kalau
satu kenderaan tu dia ada 3 modul. Sebagai contoh ada ABS modul, dia ada ECU, main ECU dan juga PCM. Okey, dia ada 3 sebagai contoh. Jadi setiap modul tu dia akan pergi pada, sebagai contoh ada satu sensor. Bercontoh wheel speed sensor. Jadi setiap wheel speed sensor ni dia ada 3 wire lah nak pergi ke setiap modul. Jadi lagi tambah banyak modul, lagi banyak dia punya wiring dia. Jadi lagi bertambah berat dan lagi bertambah kos. Okey. The solution is accomplished by linking all of the controllers module together with multiplex system. Okey, jadi inilah timbulnya iaitu multiplexing. Multiplexing ni adalah penggunaan dia hubungan antara modul-modul tu menggunakan satu sistem dia panggil serial data bus. Okey, dia tak pergi ke setiap apa nama tu, sensor dan juga actuator tu. Dia dah kurangkan wire. Setiap modul dia cuma kontrol dia punya komponen, dan setiap komponen itu, okey, data dia boleh digunakan untuk modul yang lain menggunakan serial data bus. Jadi dia dapat kongsi antara modul-modul tu, dapat kongsi information. Okey. Okey, ini adalah sebagai contoh penggunaan serial data bus, yang mana 3 modul tadi, sebagai contoh 3 modul yang tadi, setiap modul dia ada dia punya komponen dia, iaitu dia ada dia punya sensor dan juga actuator. Jadi tak perlu lagi tarik setiap modul pergi ke setiap actuator ataupun sensor tu. Jadi dia ada dia punya komponen sendiri dan dihubungkan melalui ini dipanggil serial data bus. Okey, serial data bus. Data bus tu apa? Bus tu apa? Bus adalah bus express, bus sekolah. Okey. Secara teori ni macam itulah. Okey. Apa fungsi bus? Untuk menghantar penumpang dari satu tempat ke tempat yang lain. Jadi di dalam communication ni, data bus ni adalah dia menghantar ke data daripada satu tempat ke satu tempat lain-lain, iaitu daripada satu modul ke modul yang lain. Okey. Penghantaran data. For example, the signal relating to engine speed may be required by engine control, transmission control, electronic brake control and suspension control module. Jadi sebagai contohnya, engine speed, okay, sensor pada bahagian engine speed sensor, okay, dia dapat bacaan tu, data itu dia akan dikongsikan oleh banyak modul lain-lain. Sebagai contoh, dekat bahagian body control module, powertrain control module, okay, ABS, suspension control. Jadi semua tu data tu dia ambil dari satu, cuma dia dikongsikan ke semua modul yang perlukan dia. Okey. Jadi dah tak perlu lagi setiap modul tu perlu satu sensor. Jadi dia boleh kongsi. That control module sends the information in binary code to a serial data bus. Jadi setiap data daripada sensor dia masuk kepada modul yang main dia akan hantar data tu melalui binary code. Binary code ni adalah kod-kod 10000111. Nombor dia 0 dengan 1 je. Okey, itu adalah binary code. Kita tak dapat baca lah, tapi komputer dia akan dapat baca. Okey, ini sebagai contoh. Kita ada satu sensor sebagai contoh, wheel speed sensor. Okey, pada bahagian ABS control unit. Ini pada bahagian ABS modul. Okey, ini dia punya actuator. Jadi sensor ini dia dapat kongsikan dengan engine control unit. Okey, engine control unit dia akan dapat bacaan daripada sensor ini, dan juga dia dapat kongsikan bacaan ni ke kita punya dash panel, iaitu speed kenderaan kita berapa kilometer sejam melalui sistem serial data bus ni ataupun CAN bus dia panggil. Okey, yang ini CAN bus. Okey, jadi penghantaran data ataupun perkongsian data tu berlaku dengan lebih efisien. Okay. Each control module has chip that reads and send message on the serial data bus. Okay, jadi setiap modul tu dia ada dia punya chip dia tersendiri untuk nak baca dan juga untuk nak memberi data-data. Okay, iaitu penghantaran data yang melalui CAN bus tu. The chip of each device compares the coded message to its memory list to see whether the information is relevant to its own operation. Jadi setiap data yang dikongsikan di dalam kita punya CAN bus itu,
dia akan dapat diterima oleh kita punya modul. Modul dia akan bandingkan kod-kod yang dihantar tu sama ada masuk dalam memori dia ataupun tak. Okay, dia akan tapis lah, okay, information tu. Information yang penting dia akan ambil. Okay. All information on the serial data bus is available for all control module. Jadi setiap data yang ada dalam kita punya serial data bus tu, serial data bus tu umpama highway lah. Okay, highway. Jadi setiap modul dia akan ambil, dia akan select sendiri data mana yang dia perlukan. Okay. Okay. The chip is also prevent the signal from overlapping by allowing only one signal to be transmitted at a time. Jadi kita punya chip tu dia akan mengelakkan daripada berlakunya overlapping, iaitu berlakunya data yang bertindih. Okay. Jadi data yang keluar yang lebih penting dia akan masuk dahulu, dia akan terima dahulu. Okay. Signal are via protocols, highest priority goes first. Okay. Data yang paling penting dia akan terima dahulu melalui protokol. Protokol tu apa? Protokol adalah bahasa di dalam communication untuk modul. Okay. Untuk setiap elektronik modul tu dia ada protokol. Protokol tu bahasa lah. Bagi contoh, saya cakap bahasa Melayu, awak boleh cakap bahasa Melayu, awak faham apa yang saya cakap, protokol yang sama. Kalau saya cakap Jepun, awak tak pandai cakap Jepun, awak tak tahu Jepun, protokol berbeza, awak tak faham. Jadi awak tak akan terima. Okay. If two module attempt to send message at the same time, the signal with the higher priority code is transmitted first. Jadi kalau ada dua modul yang cuba nak hantar mesej dalam keadaan yang dalam masa yang sama, okay, mesej yang paling penting dulu yang akan dihantar ataupun diterima. Okay, sebagai contoh yang berkaitan dengan sistem-sistem ESP, ABF dan sebagainya. When one input is being received, the others is regarded. Jadi kalau satu data yang yang penting itu dah terima, okay, satu lagi akan akan dikeluarkan lah. Okay. Okay, the stream of data across the bus is called serial data. Okay. It is essentially data that are transferred to and from a computer one bit at a time. Okay. On many vehicles, serial data can be monitored with a scan tool connected to the vehicle DLC data link connector. Okay, setiap modul dia ada daripada komponen dia tu sendiri, dihubungkan melalui satu sistem serial data. Okay, umpama satu highway, serial data tu umpama highway, yang mana setiap modul tu dia akan dihubungkan melalui serial data tu. Dia punya information akan ada kat tengah-tengah. Ada pada bahagian serial data. Yang mana serial data tu bila kita letak kita punya scan tool pada bahagian tu lah. Pada bahagian scan tool iaitu DLC data link connector, cucuk scan tool, kita dapat retrieve data-data daripada yang ada pada serial data. Okey, ini sebagai contoh. Okey, sebagai contoh Okey, ini adalah modul-modul yang sebelah sini. Ini adalah input daripada sensor ataupun actuator. Okay. Engine management modul, yang ini bahagian PCM, transmission modul PCM, electronic brake modul, ABS, suspension, HVAC modul iaitu aircon ataupun ventilation, central body modul, okay, body control modul, adaptive cruise control, occupant safety iaitu pada bahagian SRS. Semua modul-modul ini dia akan menghantar data berkongsi pada bahagian serial data bus. Okay, serial data bus. Jadi kat sini lah diagnostic port ni atau DLC, data link connector, cucuk dekat sini, kita cucuk scan tool pada bahagian inilah, dia akan dapat data. Okay, dan juga jika ada fault code, ada kerosakan ataupun ada berlakunya error pada bahagian modul-modul tu, dia akan dikongsi ke dalam database ni, serial database. Monitoring serial data allow technician to diagnose the various control module and to check for DTC, diagnostic trouble code. Okay, jadi dekat situlah, kat bahagian serial data itulah kita cucuk scan tool untuk kita dapatkan fault code. Okay, untuk dapatkan apa masalah yang berlaku pada kenderaan kita supaya lagi mudah untuk kita nak troubleshoot. Okay, jadi kita nak keluarkan daripada DTC iaitu diagnostic trouble code. Okay, kita masuk bahagian advantages of multiplexing. The need for redundant sensors is eliminated because sensor data such as vehicle speed and engine temperature are available on the serial data bus
where they can be used by several control module. Jadi penggunaan sensor yang terlalu banyak dapat dikurangkan, yang mana satu sensor yang berada pada satu ECU ataupun satu modul dapat dikongsikan dengan modul-modul yang lain. Jadi tak perlu kita buat tambahan sensor untuk setiap modul. Okay. Accessory and vehicle features can be easily added to the vehicle through software changes. Jadi untuk manufacturer dia dapat menambahkan ciri-ciri lain di dalam dia punya kenderaan dengan lebih mudah, iaitu dengan cara update software saja. Fewer wires are required for the operation of each system, which means smaller wiring harness, lower cost of and weight, and improved serviceability, reliability and installation. Jadi penggunaan wire dapat dijimatkan disebabkan oleh kita dah reduce komponen ataupun kita reduce dia punya penggunaan sensor dan juga modul-modul. Okay, wiring harness dapat dikurangkan. Without multiplexing, it is necessary to add ground, power source and control wires whenever an electronic component is added to the vehicle. Jadi tanpa ada sistem multiplexing ni, kita nak kena ada setiap wiring dia ada wire ground, okay, wire hitam tu, dan juga power source. Lepas tu ada signal wire. Jadi terlampau banyak wire tu yang akan mengakibatkan kenderaan kita bertambah berat satu, tambah kos dia akan bertambah. Jadi dengan adanya multiplexing ni, kita dapat kurangkan semua benda tu. Improve communication between control modules allow for more accurate recording and reporting of fault, which help in locating and solving problem. Dengan ada sistem multiplexing ni juga, dia dapat menghantar data dengan lebih tepat, dan juga kita dapat detect di mana kerosakan-kerosakan yang berlaku di dalam kenderaan kita dengan lebih cepat. Okay, seterusnya kita masuk bahagian CAN bus wiring. Okay. CAN wiring is often a pair of wires that run between the at least two control units or module. Okay, jadi dalam sistem CAN bus ni dia menggunakan dua wire yang berpintal. Okay, a pair of wire. Jadi dia pakai dua wire, satu CAN high dan satu lagi CAN low. Okay, jadi wire ni CAN high dan CAN low ni dia ada mempunyai voltage yang berbeza. Okay, satu CAN high dia voltage dia lebih kurang dalam 3 volt ke atas. Okay, dan juga CAN low lebih kurang dalam 1 volt ke atas. Okay, jadi dia dua voltage yang berbeza. Okay, dia panggil CAN high ataupun CAN H, dan juga CAN low iaitu CAN L. Okay, these wire are twisted together. Dua-dua wire ni dia berpintal. Okay, jadi kalau awak buka kereta, awak nampak wiring yang berpintal tu, okay, itu adalah wire CAN bus. Okay, wire CAN bus. Jadi janganlah pergi buka ataupun bagi straight balik wire tu. Dia ada tujuan dia kenapa wire tersebut berpintal. Okay, ini adalah dia punya gambaran. Dua control unit, okay, ataupun dua ECU, dua control unit disambungkan melalui sistem CAN bus, iaitu wire CAN H, iaitu CAN high, dan juga CAN L, iaitu CAN low. Okay, if one wire fail, the other wire can transfer all CAN communication signal. Jadi walaupun satu wire tu ada mengalami kerosakan, dia masih lagi ada satu wire yang akan menghantar juga data. Okay, tapi bila ada kerosakan tersebut, dia akan keluarkan fault code lah di dalam sistem kita. Okay, ini adalah contoh yang mana beberapa unit control unit ataupun beberapa modul juga disambungkan. Dia ada dua modul utama. Ini adalah dia punya CAN bus, dan tiga modul yang lain dia cuma masuk terus pada bahagian CAN high dan juga CAN low. Okay. Ini adalah contoh gambar untuk wire CAN bus. Wire dia berpintal macam wire lampu raya tu kan. Okey, wire dia berpintal dengan ada tujuan yang tertentu sebenarnya. Okay, ini adalah contoh. Okay, kita ada wire-wire yang biasa dan nampak wire berpintal ni. Ini adalah wire CAN bus. Okay, anak panah ni dia tunjuk wire CAN bus ni ada kerosakan sikit. Okay. Okay, ini ada 3 wire CAN bus. Nampak yang berpintal ni, ini adalah wire CAN bus. Jadi jangan suka-suka hati pergi potong ataupun pergi
bypass wire tu untuk pasang lampu ke apa. Okay, jangan potong dia, jangan lukakan dia, dan juga jangan buka pandai-pandai buka bagi straight balik. Okay. The CAN L low signal wire is low voltage and average around 1.7 volt. Jadi CAN low dia punya average voltage dia adalah 1.7 volt. Manakala CAN high ataupun CAN H lebih kurang dalam 3.2 volt. Okey. Beza dia tak banyak, okey, 3.2 dan juga 1.7 average. Jadi yang 3.2 adalah CAN high dan 1.7 adalah CAN low. Even the slightest change in voltage can affect the operation of one or more system. Therefore, all potential for voltage spike, electrical noise or induction must be eliminated. Okay. Jadi, dua-dua voltage yang berbeza di antara CAN high dan CAN low ni, dia tidak boleh ada gangguan di dalam dia punya voltage yang dihantar. Sebab setiap voltage tu ada dia punya kod dia yang tersendiri, ada data yang tersendiri yang dihantar. Jadi, tak boleh ada setiap barang gangguan di dalam dia punya voltage di dalam wire CAN tersebut. Okay. Termasuk gangguan elektromagnetik ataupun gangguan-gangguan induction, okay, ataupun pergi cucuk, pergi bypass, itu semua tak boleh. Okay. Twisting the wires eliminate the possibility of voltage being induced in one wire as current flow through the others. Okay. Twisting tu, wire yang berpintal tu, dia sebenarnya nak mengelakkan daripada adanya induction, ataupun bila wire yang lalu sebelah dengan wire CAN bus, dia ada gelombang. Okay, gelombang tersebut dia nak eliminate daripada berlakunya pada satu wire saja. Kalau berlaku pada satu wire saja, okay, voltage dia akan lari, dia akan jauh berbeza. Bila dia berpintal, okay, induction tersebut dapat dikurangkan, jadi bacaan dia tak akan lari. Okay. Okay, jadi ini adalah sama juga. Jadi CAN high dan CAN low, kalau ada induction, okay, bagi contoh, kalau wire dia straight, ada induction, dia akan kacau pada satu wire saja. Okay. Jika wire dia berpintal, okay, induction dia akan berlaku pada kedua-dua wire. Jadi dia akan mengurangkan risiko untuk bacaan tu jauh berbeza. To eliminate the other potential spikes and noise, two resistors are connected in parallel across the end of the main CAN bus wires. These are called terminating resistor. Okay. Untuk mengurangkan potential spike, iaitu voltage yang tidak stabil, tiba-tiba naik, tiba-tiba turun, dan juga noise adalah gangguan-gangguan. Okay. Dua resistor ataupun dua perintang akan diletakkan pada dua modul ataupun di penghujung wire CAN bus tersebut. Itu dipanggil terminating resistor. Okay. Bukan terminator, terminating resistor. Okay. One may be located in the fuse box and others can be internal to the ECM or PCM and the BCM. Okay. Ada yang terletak pada bahagian fuse box, ada yang terletak pada di dalam ECM ataupun ECU, PCM ataupun body control module. Okay. Ini adalah dia punya gambaran dia. Yang warna merah ni adalah CAN high, warna hijau ni adalah CAN low. Okay. Di hujung dia terdapat terminating resistor, perintang. Okay. Perintang di hujung dia 120 ohm, 120 ohm. Okay. Resistor ini dipanggil terminating resistor untuk mengurangkan ataupun membuang gangguan-gangguan dan juga potential spike. If the bus wire needs repair due to an open or short, it must not be relocated or untwisted. Wire CAN bus tu kalau untuk nak repair macam ada terluka tadi, dia tidak boleh dibuka keseluruhannya. Okay. Tak boleh diasingkan ataupun dikeluarkan ataupun diletakkan di tempat yang lain, ataupun dibuka daripada twist tu. Okay. Tak boleh bagi straight balik. Biar kalau luka tu pun kita terus repair dekat situ juga. Okay. The twisting serve an extremely important purpose. Jadi ada sebab dia berpintal-pintal tu. Okay. Untuk mengurangkan potential, untuk mengurangkan gangguan-gangguan ataupun untuk mengurangkan induction. Okay. Supaya bacaan yang diberi adalah bacaan yang tepat. After a bus wire has been repaired by soldering, wrap that part
of the wire with vinyl tape. Kalau ada kita repair yang terputus ataupun terkoyak, kena solder dan juga balut balik. Okay, dan biar dia berpintal, jangan buka. Never run the repair wire in such a way that is bypass the twisted section. Okay, jangan pula kita tak nak pakai yang tu, ataupun kita pergi pasang wire biasa direct bypass. Okay, tak boleh. Itu akan mengakibatkan kerosakan berlaku di dalam sistem CAN kita. CAN bus wire are likely to be influenced by noise if you bypass the twisted wire. Jadi data-data yang dapat tu, jika di bypass, datanya adalah data yang tak betul lah. Okay. Okay, seterusnya adalah digital message. Exchange information is referred to a message. Okay. Jadi data-data yang hantar tu adalah dipanggil message. Any control unit can send or receive message. Setiap control modul dia boleh terima dan juga hantar data hantar message. The message contain physical value such as engine speed. Okay, dia akan hantar data-data yang penting, sebagai contoh macam engine speed, berapa RPM kita punya engine kita. The engine speed in this case is represented as a binary value. Okay, data tersebut dia akan dikonvertkan kepada bentuk binary. Bentuk binary ni adalah bentuk 0 dan 1. Okay, nilai dia adalah nilai yang 0 dan 1. For example, the engine speed of 1100 RPM is represented as 00010101. Okay, in a binary notation. Ini adalah nombor binary. Okay, nombor dia adalah 0 dan juga 1 saja, tapi dalam susunan yang tertentu. Okay, susunan-susunan tersebut hanya komputer yang boleh baca. Bila dia baca, dia akan translate balik punya message itu. Okay, ini adalah contoh binary code yang dipresent oleh voltage. Okay, 3.5 dan 1.5 volt. Okay, perbezaan dia tu, kalau kita tengok kat sini, yang overlap dekat bahagian tengah ini adalah represent sebagai 1. Nampak? Jadi yang lain ni adalah 0, 0, 0, 0, 0, 1. Ini 0, ini 1, 1, 1. 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1. Okay. Jadi yang bahagian overlap ni adalah dia punya message dia 1. Yang tak overlap, message dia adalah 0. Okay. High speed CAN message are digital signal created by offsetting the voltage between two wires. Jadi dua wire tu, voltage yang berbeza di antara, dia akan offsetkan. Okay, wire tersebut dia akan offsetkan dia punya bacaan tu. The binary code is zeros and ones make up the digital message. Jadi himpunan 0 dan 1 tu akan mengeluarkan data yang tertentu. Okay, ini sebagai contoh lagi ya. Okay, perbezaan wire sebagai contoh CAN high dan juga CAN low 2.51 volt, ini 2.49 volt. Jadi perbezaan dia adalah 0.02 volt. Okay, ini membawa nilai 1. Yang lain pula 2.55 volt, 2.45, perbezaan dia adalah 0.1 volt, membawa nilai 0. Okay, dia offsetkan dia punya nilai CAN high dan juga CAN low. Okay, jadi ini dia punya mesej dia sebagai contoh 1010. Okay, before sending, the binary value is converted into a serial bit stream. Okay, jadi data-data ini dia akan dikonvertkan dulu di dalam serial bit stream. Okay, the bit stream is sent over the TX line, transmit line to the transceiver. Setiap modul dia ada satu unit ataupun chip dia di bawah tu dipanggil transceiver. Transceiver ni adalah dia akan satu transmit, keluarkan data, dan satu lagi receiver, receive data. Jadi dia ada transmitter dan juga receiver. Okay, data stream yang dikeluarkan ataupun binary value yang data yang dikeluarkan tu, jika dia nak hantar, dia akan melalui transmit line, TX line, transmitter dia akan keluarkan. Okay, di mana modul dia nak terima, dia akan receive, okay, melalui receiver. Jadi the receiver convert the bit stream into voltage value, which are then sent over the bus line one by one. Okay, data tersebut dia akan dikeluarkan satu persatu daripada kita punya modul. In the reception process, voltage value are converted back into bit stream by transceiver
and send over the RX line, receive line to the control unit. Okay, ini sebagai contoh. Okay, ini ini adalah control unit 1, control unit 2, control unit 3, control unit C. Okay, ini modul lah. Modul 1 sebagai contoh, dia mengeluarkan data untuk engine speed. Okay, ini adalah dia punya dikeluarkan melalui parallel message. Ini dalam bentuk binary. Okay, 001 0101. Okay, ini nilai dia. Okay, dia hantar melalui bit stream serial. Yang ini dia akan keluarkan data tersebut melalui transmitter TX. Dia akan keluarkan transmitter, keluarkan data. Okay, melalui kita punya ini serial data bus. Okay, dia akan melalui serial data bus ini. Okay, data tersebut akan di-receive ke control unit B melalui RX, iaitu bahagian receiver. Dia akan sedut, dia akan ambil. Okay, ambil bit stream tu, node tersebut. Okay, 001 0001 tu. Okay, dia akan masuk dan dia akan convertkan balik kepada bentuk yang betul, iaitu dia punya engine speed. Sebagai contoh 1800 RPM yang tadi. Sama juga pada bahagian control unit C. Jika dia nak terima, dia akan masuk melalui transceiver ni. Transceiver ni terdiri daripada transmitter dan juga receiver. Dia akan masuk melalui receiver dan dia akan convert balik nilai tersebut kepada nilai yang betul. Okay. The control unit then convert the serial binary values back into message. Okay, dia akan convertkan balik kepada message yang betul. For example, the value of 0010101 is converted back to the engine RPM, engine speed 1800 RPM. Okay, jadi data tersebut dia akan terima oleh receiver bagi RX dan juga dia akan convertkan balik kepada message yang sebenar, okay, iaitu RPM 1800. Okay. A message sent can be received by any control unit. This principle is called a broadcast message. Jadi, message yang dikeluarkan melalui transmitter tadi, melalui satu, sebagai contoh yang tadi control modul A tu, dia keluarkan data, yang lain cuba nak terima, dia keluarkan saja. Itu dipanggil broadcast message. Okay. Mana kata dia keluarkan data, siapa yang nak ambil, ambil. Okay. Siapa yang nak terima, dia boleh ambil, dia boleh terima dia punya data tersebut. Okay. The broadcasting process ensure that all control unit connected to the bus have the same information status. Jadi setiap kita punya modul akan terima message yang sama. Ini sebagai contoh, radio system. Ini dia broadcast daripada broadcasting tower. Radio-radio yang lain akan terima apa yang di broadcast. Okey, apa yang telah dipancarkan. Jadi samalah konsepnya di dalam sistem CAN bus kita. However, the control units modules and signal messages are ranked by protocol layers according to the safety and the system that they control. Jadi setiap data-data yang ataupun mesej-mesej yang dihantar tu, dia akan diklasifikasikan berdasarkan kepada protokol layer. Okay, protokol layer ni lapisan-lapisan protokol yang penting. Yang penting dahulu dia akan utamakan, yang kurang penting kemudian, yang paling tak penting paling bawah. Okay, for example, suppose the ABS system receive a message from the wheel sensors to say that the wheels have locked. Sebagai contoh, ABS system dia perlu dapatkan data daripada wheel speed sensor. The ABS control module send a message through the CAN bus to the engine control module to reduce throttle angle, throttle acceleration. Okay, jadi data daripada wheel speed sensor tu dia akan hantar melalui message pergi melalui CAN bus kita dan juga akan terus masuk ke dalam ECM ataupun ECU ataupun PCM, powertrain control module, untuk nak kurangkan kita punya throttle angle. Okay, at this point the ABS control module has priority to send message. Jadi ABS punya klasifikasi dia lebih tinggi, iaitu protokol dia yang paling tinggi lah, sebab dia berkaitan dengan safety. Jadi data tersebut akan dihantar dahulu. Okay. Another example, consider the vehicle thus has an impact event or accident, ada collision, berlaku pelanggaran.
At this point, the airbag SRS control module send out a crash signal. Jadi SRS system dia akan dapat pada bahagian crash signal tu, crash sensor, okey, impact sensor, dia akan dapat signal tu masuk ke dalam SRS control module. Data tersebut akan dihantar dengan yang paling tertinggi. Okay. Now the SRS unit has priority. It is a safety critical. Okay. Jadi data tersebut yang paling kritikal pada waktu tu. Jadi dia adalah protokol yang paling tinggi berbanding dengan ABS yang tadi. Okay. Jadi bila berlaku ABS dah ambil peranan, bila berlakunya collision, SRS sistem dia akan take over, letupkan dia punya airbag. Okay. Fact, station, modul, node. Okay, jadi dalam kita punya sistem communication ni, station, modul, node adalah benda yang sama. Okay. Control PCM, okay. Control modul, control station, control node, benda yang sama. Okay. The message transfer on the CAN bus is based on 4 different format. Data-data ataupun mesej yang dihantar melalui sistem CAN bus ni ada 4 format yang penting, format yang utama. Okay. Iaitu 1, data frame, nombor 2, remote frame, error frame dan juga overload frame. Yang pertama adalah data frame. Data frame adalah a transmitted message contain data that is provided by the transmitting station data source. Jadi data frame adalah menghantar mesej ke dalam sistem CAN kita. Okay. Data yang penting ataupun data-data yang dikeluarkan oleh satu transmitter. Satu modul dia keluarkan data macam tadi yang with speed sensor tadi. Yang hantar data itu dipanggil data frame. Remote frame adalah station yang akan request data. Modul-modul yang akan terima data, yang akan minta data daripada data source. Okay. Ataupun data frame ni melalui sistem CAN bus keluar data ya dekat situ. Remote frame dia nak minta data. Okey, dia akan minta data. Jadi data source ataupun pengeluar data tersebut, sebagai contoh pada bahagian ABS modul yang ada wheel speed sensor, dia akan minta request data daripada wheel speed sensor. Okey, dia akan minta data daripada ABS modul. Okey. Error frame, if a station detect a fault, it communication with other station using error frame. Untuk error frame, jika berlakunya kerosakan atau berlakunya error, sebagai contoh, wheel speed sensor sebelah kanan dan sebelah kiri tak sama. Satu dah tak lock ataupun satu lagi jalan. Jadi dia akan detect error. Error tersebut akan dihantar melalui error frame. Okay, mesej yang menunjukkan kata ada berlakunya fault. Okay. Overload frame. Yang keempat, this can be used to create a delay between a preceding and subsequent data frame or remote frame. The transmitting session report that it cannot currently process another frame. Overload frame dia akan bagi signal yang data yang dia perlukan, okay, ataupun data yang terlalu banyak yang masuk, dia akan lambatkan dahulu data yang bertindan. Dia akan masuk yang data yang penting dahulu. Okay, itu namanya overload frame. How can controller handle the error if it detect a fault? If a station detect a fault of format error, it interrupt the current transmission by sending an error frame. Kalau berlakunya satu station ataupun satu modul, dia ada format error ataupun dia ada error yang berlaku dalam dia punya operasi dia tu, sama ada pada bahagian sensor ataupun pada bahagian actuator, dia akan interrupt other transmission. Dia akan bagi tahu dekat di dalam sistem kita punya CAN bus tu berlakunya error frame. If the message sender detect that its message has been interrupted by error frame, it stop transmitting and make another attempt at a later time. Jika berlakunya error frame, jika satu-satu modul yang lain perlukan data daripada modul yang tersebut, dia akan stop dulu. Okay? Dia akan cuba buat kemudian. This action prevent other station from setting the erroneous message and thereby ensure the consistency of data across the entire system.
Jadi ia adalah untuk mengelakkan daripada berlakunya lambakan data yang tak dapat nak disedut. Okey. Okey, dan yang last sekali adalah bahagian protokol. Protocol is a set of rules or standard used between computers or electronic control modules. Jadi protokol ni adalah lebih kurang macam bahasa ataupun standard yang digunakan di dalam komputer dan juga kita punya ECU. Okay. The difference in protocol are based on the speeds and the technique used. Jadi setiap protokol tu adalah bergantung pada dia punya speed dia ataupun dia punya kepentingan dia sendiri. The SAE has classified the different protocol by their speed and operation. The total network in most vehicles is comprised of 2 or 3 CAN buses. Jadi dalam kenderaan kita ada juga yang 2-3 CAN bus, yang mana protokol dia adalah protokol yang berbeza-beza. Okay. Dia bergantung pada speed ataupun kepentingan satu-satu CAN bus tu. Okay. Sebagai contoh, di dalam kenderaan kita ada bus 1 iaitu drivetrain bus, iaitu ABS, ASR, anti-slip regulation, ESP, transmission control. Ini yang penting. Okay. Bus 1 yang bahagian bus yang paling penting. Bus 2 multimedia bus. Okay. Untuk sebagai contoh main display unit, radio, travel pilot, okay. Untuk display dan sebagainya. Manakala bus 3 untuk body bus, iaitu park pilot, body computer, door control units dan sebagainya. Jadi yang paling penting kat sini, bus 1 adalah protokol yang paling tinggi, iaitu bahagian speed dia yang perlukan adalah paling cepat. Okay. Each of these network operate at a different speed. These different speed bus are identified by prefix or suffix. For example, a low speed bus is called CAN B or MS CAN. Jadi dalam kita punya CAN bus system, okay, disebabkan oleh ada bus-bus yang berbeza, dia ada speed yang berbeza, iaitu penghantaran data dia tu yang paling laju daripada kurang laju daripada paling slow. Okay. Sebagai contoh, low speed bus, okay, dipanggil CAN B ataupun MS CAN. MS ni adalah medium speed CAN. Okay. Likewise, a high speed bus is called CAN C or HS CAN. Okay. Ada juga dipanggil, kalau untuk yang paling laju tinggi adalah dipanggil CAN C. Okay. High speed CAN ataupun HS CAN, high speed. Okay. Manufacturers are not consistent with the label, so there are variety of them. Jadi ada pelbagai-bagai nama lain. Okay. Jadi untuk CAN bus tu dia ada yang paling laju dan kurang laju. Low speed CAN are typically used for body functions such as interior and exterior light. Okay. Sebagai contoh, low speed CAN digunakan untuk yang kurang maklumat dia tu tak perlukan yang laju. Sebagai contoh, lampu-lampu, horn, lock, wiper, seat, tingkap dan juga sound system. Itu semua tak perlukan kelajuan yang tinggi untuk dia punya penghantaran maklumat. Untuk high speed CAN is used for real time function. Okay, untuk keadaan enjin operasi. Okay, sebagai contoh, engine management, anti-lock brake system, transmission control, tire pressure monitoring system, vehicle stability system. Itu semua memerlukan data yang laju, okay, untuk kereta kita beroperasi dan juga respon dengan keadaan yang baik. These networks are integrated through a use of gateway. A gateway module allows for data exchange between the different bus. Jadi dalam sistem kita punya network ataupun communication di dalam kenderaan kita ni, ada modul yang bertindak sebagai gateway. Gateway ni adalah sebagai perantaraan. Okay. It translates a message on one bus and transfer that message to another bus without changing the message. Okay, sebagai contoh, kita ada satu modul yang utama, dia sebagai gateway, okay, sebagai perantara antara modul yang lain. Okay, ada modul, dua modul, di tengah-tengah tu gateway. Jadi data daripada modul A ke B melalui gateway ni, data dia adalah data yang sama. Dia hantar melalui gateway dan dibagi balik pun data yang sama. Tak ada perubahan. Okay. In many vehicles, the BCM body control module
serve as a gateway for different buses. Sebagai contoh, kita ada gate apa nama tu, modul A, modul B, tengah tu adalah body control module. Sebagai contoh, pada bahagian immobilizer, body control module dan juga powertrain control module. Okay. Although the BCM is designated as a body system, a vehicle may not start if the BCM is not operating correctly. This is due to its role as the gateway. If there is no communication between the security and anti-theft system and the engine control system, the engine will not start. The PCM needs to know that it is okay to run the engine. Jadi sebagai contohnya, kita ada body control module sebagai gateway. Okay, dia ada anti-theft system sebagai contoh immobilizer. Okay, dan powertrain control module untuk menggerakkan enjin. Okay. Jika anti-theft system ataupun immobilizer system ni dia tak ada apa-apa bacaan, okay, BCM dia tak akan membenarkan PCM beroperasi. Okay. Jika ada kerosakan pada ataupun ada fault ataupun ada error pada bahagian immobilizer, body control module dia tak akan dapat bagi PCM bergerak sebab data tu tidak dihantar. Okay. So itu saja untuk bahagian CAN bus system. Jika ada apa sebarang pertanyaan, boleh kontak saya, boleh tanya direct ataupun boleh WhatsApp. Okay, saya akan cuba menjelaskan lebih lanjut lah. Okay, terima kasih.